Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, pada video kali ini kita akan berbicara tentang bagaimana untuk kita meringankan perasaan malas ketika nak beribadat dalam bulan Ramadan ini. Tuan-tuan, sebenarnya malas itu daripada hati kita yang diberatkan oleh maksiat. Perasaan dalam diri kita untuk berat nak melakukan sesuatu perkara. Dan berat ini, pemberatnya adalah maksiat kita. Maksiat ni boleh jadi banyak cabang. Maksiat yang dilarang dan juga maksiat ataupun dalam sudut tasawufnya berbentuk kelalaian yang menjadi tompok-tompok dalam hati kita, menutup hati kita daripada menerima nur cahaya ataupun keimanan ataupun petunjuk hidayah daripada Allah. Pun begitu, kita tetap dituntut untuk berterusan dalam usaha ibadat. Sebab itu disebutkan bahawa orang yang berusaha dalam ibadat disebut sebagai tarbiyah ataupun disebut sebagai mujahadah, jihad sungguh-sungguh dia melawan dirinya daripada berbuat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, dan juga dalam masa yang sama menggantikan kedudukan perbuatan yang dilarang dengan ketaatan kepada Allah. Sebab itulah Allah sangat suka kepada hamba-Nya yang membersihkan dirinya. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka betul-betul, sungguh-sungguh Allah suka kepada hamba-Nya yang tawabin, yang bertaubat, yang memohon keampunan, yang mengaku kesilapan, yang menyesal akan kesalahannya. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan juga dia membersihkan dirinya. Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Jadi mudah-mudahan antara kaedah yang pertama boleh kita betul-betul ambil peranan adalah cara untuk kita rajin ibadat adalah dengan meninggalkan maksiat dan menggantikan perbuatan maksiat dengan ibadat-ibadat sunat yang berupa ketaatan yang boleh mendekatkan lagi diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ulama menyebutkan kita berada di akhir zaman. Untuk membersihkan jiwa kita, antara pembersihnya ataupun sabunnya, pemberus ataupun sabunnya yang boleh membersihkan hati kita adalah dengan memperbanyakkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat kepada Nabi adalah ubat bagi hati, menghidupkan hati-hati yang mati, menyinar, memberi sinaran. Jadi dengan selawat itu maka kita akan timbul banyak benda, antaranya mahabbah, cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberi hidayah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, kalau kita nak baik dengan sesuatu perkara, kadang-kadang kita melihat kepada diri kita ni layak ataupun tidak. Kita nak minta tolong dengan YB, kadang-kadang kita ni tengok diri lah. Kita sedar diri kita dengan YB tu rapat ke tak rapat, dekat ke tak dekat, kenal ke tak kenal. Maka antara cara untuk kita mendapatkan juga pertolongan pemimpin tersebut dalam keadaan kita sedar diri kita ni siapa, maka biasanya kita akan minta dengan pegawai-pegawai dia ataupun PA dia. Daripada sini, inilah yang disebut sebagai wasilah, perantara. Perantara ni bukan kita minta dengan perantara tersebut. Perantara ni adalah orang yang menyampaikan kehendak kita. Siapa perantara? Perantara ni orang yang dekat dengan tujuan kita. Kita menuju kepada siapa? Allah. Maka kita menggunakan wasilah selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan permohonan ataupun sikap hati kita. Kita menyadari bahawa diri kita ni banyak kekurangan. Jadi mudah-mudahan dengan selawat tadi kekurangan kita tertampungkan dan dibersihkan dan digantikan dengan amal soleh yang seterusnya mendekatkan diri kita terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, begitulah dua tips untuk kita rajin ataupun lebih ringan dalam ibadat Ramadan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.